Hai, saya Jero Azrul daripada Road to FTT. Selamat datang. Sebelum kita mulakan, pastikan you klik like dan juga subscribe. Tekan loceng pasal saya akan sentiasa memberi tips dalam financial market dan khususnya bagaimana untuk mencapai financial freedom. Okey, baik. Kali ni saya nak cerita pasal modal. Modal ni satu topik yang satu evergreen, nombor dua tak habis-habis. Dan evergreen tak habis-habis lah kan? Lepas yang ketiga ialah yalah, soalan you faham lah. Semula ni berapa minimum-minimum? Contoh. Uh, modal saya banyak ni boleh tak? Boleh tak? Ah, contoh. Saya modal lah saya 500 nak untung 50 juta. Ah, contoh tu, tu mengapu kan. Tapi ada yang macam tu pun. Okay, baik. Ini adalah satu konsep dinamakan sebagai konsep dalam bentuk financial intelligence sebenarnya. Biasanya saya kongsikan dalam workshop. Biasanya saya kongsikan dalam Uh, gitu mereka dah sampai tahap tertentu baru saya kongsikan tapi dalam kes ni saya nak kongsikan kepada you pasal saya rasa ini patut jadi public punya consciousness lah dalam bentuk financial intelligence eh. alright baik so soalan saya sekarang ada persoalan you sekarang atau persoalan orang lain berapa modal yang patut aku mula dan macam mana nak tentukan modal betul? Dari segi konteks modal ni sebenarnya iaitu saya ingin bercerita pasal net worth. Biasanya net worth ni saya cerita dalam bentuk iaitu measurable eh macam mana nak measure kita untuk grow tapi dalam konteks ni saya nak ceritakan pasal modal untuk you punya growth eh. Okay so jadi modal untuk growth ni satu lah you kena faham nak tak nak kita modal tapi modal datang mana adakah daripada bank ke pinjaman ke daripada entah apa-apalah kita kerja ke sebagainya tapi pada saya, cara paling smart bagi modal supaya you tidak, saya tak kata you tak boleh ambil risk tetapi satu sudut ialah you kena faham juga strategi ni which is kalau apply pada you, apply lah. Macam saya, sangat apply sebenarnya. Tapi dulu, saya tak berapa nak apply. Pasal apa? Pasal dulu tak ada duit lah. Tak boleh nak cerita <cella> je. Yeah? Ha, jadi bila dah ada duit tu, tapi dari segi masa ke masa saya believe ialah certain orang ada privilege eh? macam umur meningkat, gaji meningkat, umur meningkat, rezeki meningkat. Ada, ada privilege lah privilege tak? Tapi kalau misalnya you dalam Uh, masalah yang sama jadi you mungkin boleh ambil ni sebagai knowledge ataupun apply untuk tempat yang sesuai sebab benda yang saya buat ni saya dah cakap dia bukan carved in stone maksudnya dah bukan terukir di batu tak boleh tukar dah. So, dia sebenarnya atas you tapi ini ada pandang, pada pandangan saya lah knowledge yang sangat penting untuk kita apply dari segi modal kita baik saya bagi satu konsep ialah you kena faham iaitu saya tulis kat sini asset dan juga liability Okay, liability. liability ni maksudnya ialah tanggungan, aset ialah pemilikan. So contoh aset ialah, saya akan mengatakan aset ialah cash juga guys. Kenapa? Cash, pasal cash tu kita boleh guna lah. <laughs> uh, apa lagi? Uh, rumah yang kalau kita jual ada balance duit kita dah tolak hutang dan juga misalnya lagi apa lagi yang kita boleh kata ialah jadi ada orang argue kan kereta hutang ke tidak bergantung kalau kereta tu bawa duit dia jadi uh, pada saya ialah aset lah. Cuma dalam konteks ni maksud saya lah aset iaitu benda yang sedia ada dan tolak liability dia dapat net worth. Ah, ha, jadi kunci dia, kunci, kunci lah net worth. Eh? Net worth. Okay, baik. So, jadi aset. Jadi you tengok berapakah aset, berapakah you ada tak kira rumah sebagai katalah ada let's say saya bantai eh. Ada lebih kurang dah dan da, bla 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 250 ribu tiba kan. Coach aku 50 ribu, 5 ribu. ini idea je. Maksudnya kalau you ada, you ada. Mungkin negatif. Ada orang, ialah net worth je negatif. Kan? dalam kes ni saya suka sebut ialah sebagai financial profile. Negatif sebenarnya. Contohnya masa kita belajar, mula-mula kita umur 20 kan. Kita tipu-tipu kan? marah lah apa sebagainya. Dan dan kita pula jadi negatif net worth. Uh, saya pernah juga tengah-tengah grow account tu, saya net worth jadi teruk juga. Pasal kes bayar LHD kan. Tapi salah LHD kan ke tak? Tak salah saya sebenarnya kan. Uh, jadi dah bayar tu settle lah kan. Okay, peace y'all. Peace. Okay, tengok. Dua ratus lima puluh tolak by, by uh, liability. Liability mungkin rumah sebagainya. tolaklah, lah. Katalah you punya tu blablabla bla bla dua ha, ribu. tolak ada lima puluh. Mana free cash flow ataupun lima puluh K memang you punya. Dan maksudnya lah dah tak ada hutang. Maksudnya, oh relax lima puluh K aku boleh buat apa saja. So itulah you punya net worth guys. Okay net worth. Okay jadi tugas pertama you untuk menentukan modal lah. Memahami apakah financial profile you. Di mana asas financial profile ialah mengetahui apakah net worth you. Net worth ialah aset tolak liability. Maksud tolak-tolak semua, aku masih ada harta. Ama albab yang punya. Harta karun siapa punya, ama albab yang punya. Aku yang punya. So you kena clear kat situ. Ada orang memang umur 50 pun negatif net worth. Saya tak salahkan dia mungkin disebabkan pelbagai faktor lah kan. Eh? Tapi ada juga orang yang jatuh dah bangkit balik tiba-tiba dan, dan very rich pun. Jadi itu yang dia dia benda ni nak kata sulit tak sulit. Nak kata tak ada formula, ada formula. Nak kata rezeki pun boleh usaha. Jadi saya tak kerti nak jelaskan apa-apa. Tapi yang pen paling penting ialah kita usaha. Kita tawakal, usaha tawakal. Ha, itu point saya lah. Okay, baik. So, jadi apa yang saya nak highlight ialah. Iaitu 50k ni you kena tahu. Daripada 50k ni. Ialah total net worth you. Dan net worth you saya cadangkan ialah. You hanya spend 10% ke 50% maksimum. Kan? Mengikut Uh, kebanyakan orang saya perasan ialah eh bukan orang eh masih authority saya baca benda buku sebagai dia mengatakan ialah 10% daripada net worth. Saya pada saya lah saya pergi pada 50%. Okey. Net worth yang you ambil persen ni apa? Ini dinamakan sebagai risk tolerance guys. Risk tolerance. Risk tolerance ni bukan dalam trading. Risk tolerance ni maksudnya daripada you punya total net worth. You nak risk apa apa? 50% dan sebagainya. Faham tak? Ini khususnya untuk orang yang uh, pencin. Eh? Orang yang pencin. Orang pencin dah kerja 20 tahun, 30 tahun. Biasanya pencin dia dapat 100 ribu lah kan? jadi rm ribu ni maksudnya pada saya pencin uh, saya punya ni lah saya, saya, uh, KWSP sorry KWSP saya punya pandangan lah ini matematik saya mungkin you kata eh fuck you gosh. aku furniture furniture fuck you ah, mungkin kau cakap macam tu kat aku lah tak lah tak kisahlah kau nak kata macam tu tapi pada pandangan saya iaitu saya ni saya berpandangan kalau you retire dan you ada KWSP you boleh keluar itu adalah you punya net worth tapi coach, what the heck you? What, what the fuck? fuck? <laughs> kan aku, coach, aku kan benda ni aku kena bayar lagi bulan-bulan kehidupan aku. Apa benda ni? Kadang-kadang saya ya saya faham. Tapi dalam calculation saya, itu adalah Pasal apa? Satu lagi, you ada ability untuk kerja dan sebagainya. Bagi saya itu duit tepi lah. Duit PM ikat tepi kan. Yeah? <laughs> apa tu, uh, apa tu, orang selalu order tu kan. Uh, apa tu, air bungkus ikat tepi kan. Yeah? <laughs> Contoh dia. Jadi, maksud saya ialah, iaitu apa yang you perlu faham ialah, kalau KWSP KWP dia 200000 bermaksud saya persoalan bukan persoalan ni fokus saya lah saya mengatakan RM200,000 ribu tak lagi net worth tapi coach boleh tak saya ada 200 ribu saya nak tolak hutang saya apa saya ada dia itu, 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 lagi betul lah dari satu sudut cuma pada saya konteks saya saya rasa you patut asingkan dan itulah net worth so 200 ribu okay. bila 200 ribu bermaksud you nak letak modal you kena tahu you punya risk tolerance risk tolerance tu lah yang persen daripada 200 ribu tu contoh dia kata coach aku nak 10% je daripada aku minat maksud maksudnya lah risk tolerance lah risk tolerance maksudnya you tolerate boleh hilang 200 ribu tu berapa saya hilang? Bahaya lah. saya tak kisah saya masuk 200 ribu. Saya tak kisah. Saya, tak, tak boleh lah. Sebab risiko tetap ada. You kena faham benda tu. Always risk first. Eh? Jangan reward. Bermaksud kalau you buat tindakan kepada reward, dia biasanya, dia boleh pergi jauh kalau jadi. Tapi dia boleh terkena, terkena habis lah. So, saya rasa tak patut you total knock out. Eh? TKO. Eh? Jadi, point saya sekarang ni lah. You kena faham ialah formula ni. Saya, patah balik. Iaitu satu lah you kena faham berapa aset, berapa liability dan berapa you punya net worth. Daripada net worth, berapa risk tolerance. Bermaksudnya duit lebur. Berapa yang sanggup lebur dan dekat sini lah you make money untuk trading ataupun invest guys. Okay? Trading atau invest. Benda ni simple. Cuma ramai orang tak faham sebab daripada network ni juga dia boleh pergi kepada financial network progressions. Ha, itu sangat penting ya eh, network progression tu. Sebab itu salah satu measurement saya selain daripada ialah you, you ada critical mass invest dan invest. You, people, uh, you leverage other people money. Tapi point saya yang utama ialah you faham konsep. Sebab konsep ni sangat important. Sangat important pasal apa? Pasal saya dapati lah dalam kronologi uh, ataupun dari segi uh, flow kehidupan. Eh, iaitu you punya net worth ni ialah bergantung kepada you punya kehidupan. Biasanya orang yang dah umur 40-50 dia lebih lagi better lah pasal hutang. Bukan tak ada hutang. Dia kerja income dia lebih besar kan. Biasanya tak semua. Biasanya. Uh, jadi you boleh tolak benda tu lah. Okay. Baik. So saya harap you faham apa itu net worth dan juga you faham macam mana keluarkan modal daripada net worth you net worth tu maksudnya modal yang sangat lebur dan gunakan sikit-sikit untuk trading dan saya bagi tahu kepada you you ada peluang yang buat duit banyak gila tapi you kena ada ilmu yang betul knowledge yang betul please like comment dan juga subscribe kita tekan loceng dan tulis kat bawah ni ada ikut-ikut tak faham ke apa ke tulis buat saya akan jawab Drop the beat.